Marilah kita mengambil masa untuk mempelajari firman Tuhan di bawah tajuk Kasih Tuhan. Dulu, ada sebuah keluarga Arnab. Bayi Arnab itu membesar dan dapat bercakap dengan fasih. Dia kelihatan sangat comel dan cantik. Pada suatu hari, semasa bapa Arnab dan bayi Arnab berjalan-jalan di padang dan menikmati cahaya matahari musim bunga yang hangat, tiba-tiba bayi Arnab berkata kepada bapanya, "Ayah, adakah ayah sangat sayang aku?" "Ya, ayah sangat sayang kamu." "Adakah ayah sayang saya sebanyak ini?" Dan dia membentangkan lengannya. Kerana dia masih bayi, tidak kira betapa luas dia membentangkan lengannya, itu tidak terlalu luas. Jadi, bapa Arnab itu berkata, "Ayah lebih sayang kamu daripada itu," lalu membentangkan lengannya dengan luas. Nampaknya sangat besar bagi bayi Arnab. Namun, bayi Arnab berfikir bahawa dia lebih mengasihi bapa. Tetapi apabila dia membandingkan lengannya yang dibentang dengan luas dengan lengan bapa, itu belum separuh luas. Jadi dia berfikir, bagaimanakah aku dapat menunjukkan aku lebih sayang ayah? Sekarang dia mulai melompat-lompat. Sambil berkata, "Aku sayang ayah sebanyak ini." Dia cuba melompat setinggi mungkin. Namun, dia masih bayi, jadi dia belum ada banyak otot di kaki dan tidak dapat lompat dengan sangat tinggi. "Berapa banyak ayah sayang aku?" tanya dia. "Aku sayang kamu sebanyak ini," jawab bapa Arnab. Lalu dia melompat tinggi sampai telinganya dapat menyentuh dahan pokok yang tinggi. Bayi Arnab berasa bahawa dia menyayangi bapa sebanyak itu juga. Tapi dia tidak dapat mencapai tahap bapanya, tidak kira betapa bersungguh-sungguh dia cuba. Melalui cerita pendek ini, apa yang ingin saya sampaikan adalah, tidak kira berapa banyak kita mengasihi Tuhan, kita pun tidak dapat memenuhi bahkan separuh, 1/10, atau 1/100 kasih yang Tuhan berikan kepada kita. Saya kebetulan menjumpai cerita ini dalam buku kanak-kanak. Tidak kira berapa banyak anak-anak mengasihi ibu bapa, kasih mereka adalah terhad. Namun, kasih bapa dan ibu, walau sekecil mana ditunjukkan pun, adalah hebat dan besar. Maksudnya, kita tidak boleh membandingkan berapa tinggi atau berapa luas kasih mereka. Jadi, hari ini, mari kita ambil masa untuk belajar bahawa kita dapat cepat maju untuk menyelesaikan Injil dan mematuhi semua ketetapan, peraturan, serta hukum yang diperintahkan oleh Tuhan apabila kita memahami kasih-Nya dengan betul. Pada zaman ini, jika seseorang gagal memahami kasih Tuhan dengan betul dan hanya menghadiri gereja, menginjil, dan menyertai aktiviti penginjilan, dia tidak dapat bertahan lama dan akan berasa penat. Tetapi, jika kita memahami kasih Tuhan dengan betul dan menjalankan kerja penginjilan, saya berfikir bahawa kita akan dapat meneruskan kerja penginjilan ini bahkan selama 100 atau 1000 tahun pun. Jika tidak, akhirnya Injil akan diberitakan semata-mata untuk sukacita dan kepuasan hati diri sahaja. Kita hanya akan melakukannya tanpa memahami makna Injil sebenar yang diinginkan oleh Tuhan. Kemudian, kita pasti akan cepat berasa letih, penat, susah, dan tidak gembira. Jadi, kita harus terus menjumpai kasih Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu dalam semua ajaran Alkitab, serta menempuh jalan Injil dengan hati yang penuh dengan sukacita dan kesyukuran. Mari kita baca firman tentang kasih Tuhan dalam buku Yohanes bab 3 ayat 16.
Mari melihat bab 3 ayat 16. Karena begitu besar kasih Tuhan akan dunia ini, sehingga Ia telah mengaruniakan anaknya yang tunggal, supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal. Tuhan sangat mengasihi dunia dan anak-anaknya di dunia ini. Bukankah ini sebab Dia datang ke bumi ini sebagai anak tunggal, mengorbankan badannya di atas salib untuk anak-anak, dan menumpahkan darahnya yang berharga agar kita dapat diampun dosa dan diselamatkan? Jadi, ajaran yang diberikan dalam buku Yohanes bab 3 ialah Tuhan menghargai dan mengasihi umatnya, yaitu anak-anaknya yang berada di dunia. Mari kita lihat bagaimana Tuhan menghargai anak-anaknya melalui buku Yesaya bab 53. Marilah melihat buku Yesaya bab 53 ayat 1. Yesaya bab 53 ayat 1. Siapakah yang percaya kepada berita yang kami dengar? Sebagai taruk, ia tumbuh di hadapan Tuhan. Ia tidak tampan, dan semarangnya pun tidak ada, sehingga kita memandang dia, dan rupa pun tidak, sehingga kita menginginkannya. Ia dihina dan dihindari orang, seorang yang penuh kesengsaraan dan yang biasa menderita kesakitan. Ia sangat dihina, sehingga orang menutup mukanya terhadap dia, dan bagi kita pun dia tidak masuk hitungan. Ayat 4. Tetapi sesungguhnya, penyakit kitalah yang ditanggungnya, dan kesengsaraan kita yang dipikulnya. Padahal kita mengira dia kena tulah, dipukul dan ditindas Tuhan. Tetapi dia tertikam oleh karena pemberontakan kita. Dia diremukkan oleh karena kejahatan kita. Ganjarannya mendatangkan keselamatan bagi kita, ditimpakan kepadanya. Dan oleh bilur-bilurnya, kita menjadi sembuh. Kita sekalian sesat seperti domba. Masing-masing kita mengambil jalannya sendiri. Tetapi Tuhan telah menimpakan kepadanya kejahatan kita sekalian. Dia dianiaya, tetapi dia membiarkan diri ditindas dan tidak membuka mulutnya seperti anak domba yang dibawa ke pembantaian. Sesudah penahanan dan penghukuman ia terambil. Dan tentang nasibnya, siapakah yang memikirkannya? Sungguh, ia terputus dari negeri orang-orang hidup, dan karena pemberontakan umatku, ia kena tulah. Orang menempatkan kuburnya di antara orang-orang fasik, dan dalam hatinya, ia ada di antara penjahat-penjahat. Apabila ia menyerahkan dirinya sebagai korban penebus salah, ia akan melihat keturunannya. Umurnya akan lanjut, dan kehendak Tuhan akan terlaksana olehnya. Sesudah kesusahan jiwanya, ia akan melihat terang dan menjadi puas. Dan hambaku itu, sebagai orang yang benar, akan membenarkan banyak orang oleh hikmatnya, dan kejahatan mereka dia pikul. Sebab itu, aku akan membagikan kepadanya orang-orang besar sebagai rampasan, dan ia akan memperoleh orang-orang kuat sebagai jerahan, yaitu sebagai ganti, karena ia telah menyerahkan nyawanya ke dalam maut, dan karena ia terhitung di antara pemberontak-pemberontak. Sekalipun ia menanggung dosa banyak orang dan berdoa untuk pemberontak-pemberontak. Sini, dalam ramalan Nabi Yesaya, kita dapat melihat bahwa Tuhan ditikam karena pemberontakan kita dan diremukkan karena kejahatan anak-anak. Melalui ramalan Nabi Yesaya, kita dapat melihat bahwa Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu sendiri menjalani kehidupan sambil menanggung serta memikul beban semua dosa anak-anak mereka. Inilah sesuatu yang tidak pernah diajar atau diberitahu oleh sesiapa pun, tetapi Tuhan telah berusaha untuk membimbing dan menyelamatkan kita
anak-anaknya. Alkitab berkata bahwa Dia sendiri memikul semua kejahatan kita. Ada banyak perintah dalam Alkitab. Antaranya, perintah apakah yang paling besar? Mari kita lihat buku Matius bab 22 ayat 35. Bab 22 ayat 35. Seorang ahli Taurat bertanya untuk mencobai Dia, "Guru, hukum manakah yang terutama dalam hukum Taurat?" Jawab Yesus, "Kasihilah Tuhan, Tuhanmu, dengan segenap hatimu, dan dengan segenap jiwamu, dan dengan segenap akal budimu. Itulah hukum yang terutama dan yang pertama." Berbanding dengan apa yang diberikan oleh Tuhan kepada kita, kita pun tidak dapat mencapai luas kasih-Nya. Tidak kira betapa luasnya kita membentangkan lengan kita. Kita tidak dapat mencapai ketinggian kasih Tuhan, tidak kira betapa tingginya kita melompat untuk menyatakan kasih kita. Tuhan menanggung semua dosa dan kesalahan kita. Walaupun ada penderitaan, Tuhan tidak berkata, "Aku menderita," atau "susah," walaupun ada kesusahan. Tuhan mencurahkan segala-galanya hanya untuk menyelamatkan anak-anaknya daripada dosa mereka. Sebab itulah buku Matius bab 22 menyuruh kita membuat apa? Kasihilah Tuhan, Tuhanmu, dengan segenap hatimu, dan dengan segenap jiwamu, dan dengan segenap akal budimu. Itulah hukum yang terutama dan yang pertama. Sudah tentu, dalam hukum yang terbesar ini ada juga makna daging dan darahnya yang terkandung dalam Paskah Perjanjian Baru. Namun, yang paling penting adalah kita perlu menjalankan kerja penginjilan dengan memahami kasih Bapa dan Ibu, serta beriman kepada mereka, agar kita dapat beriman sempurna. Kemudian, kita akan dapat mengikut jalan Tuhan, bukan dengan iman yang mahu dilihat atau diiktiraf oleh orang lain, tetapi dengan hubungan antara Tuhan dengan kita, bukan? Alkitab mengajar kita, kasihilah Tuhan, Tuhanmu. Inilah perintah yang terutama dan yang pertama. Beriman yang dapat mengasihi Tuhan terlebih dahulu. Apabila kita menghadapi kesukaran yang terkecil pun, kita berkata, susah, menyakitkan. Kita berasa tertekan kerana kita tidak dapat melakukan segala sesuatu sesuka hati. Nampaknya fikiran seperti ini ialah sifat semula jadi manusia. Namun, Tuhan menahan diri sendiri daripada melakukan semua yang diinginkannya kerana kita. Dia mengabdikan seluruh hidupnya untuk menyelamatkan anak-anaknya. Kita tidak boleh memahami pengorbanan serta kasih bapa dan ibu yang tidak terhingga hanya dari segi darah mahal yang ditumpahkan di atas salib. Kita perlu berfikir bahawa kita wujud pada hari ini dan kebenaran perjanjian baru dilahirkan melalui pengorbanan yang lebih besar. Tidak kira berapa banyak kita mengasihi bapa dan ibu dengan sepenuh hati, akal, budi, dan jiwa, Tuhan selalu mengasihi kita dengan kasih yang jauh lebih besar dan tinggi daripada kasih kita terhadap Tuhan. Kita semua mesti jangan lupa, apabila kita memahami kasih Ibu Bapa Syurgawi sepenuhnya, kita dapat memperoleh kembali keadaan asal kita, bukan? Apakah yang tertulis dalam buku 1 Korintus bab 15 akan berlaku pada saat terakhir? Kita semuanya akan diubah. Hari mulia apabila badan fana kita tiba-tiba berubah menjadi badan abadi, harus datang secepatnya. Faktor yang paling penting untuk hari itu adalah menyedari dan memahami kasih Tuhan dengan betul. Untuk kita menempuh jalan bapa dan mengalami jalan ibu, Tuhan memberi kita misi untuk menginjil, bukan?
Semua orang kudus di seluruh dunia bersungguh-sungguh menjalankan kerja ini. Sama ada dalam persekitaran yang lebih baik atau dalam persekitaran yang kurang baik, situasi dan tempat setiap orang adalah berbeza. Namun, saya percaya bahawa orang yang menginjil di tempat yang lebih mencabar dapat merasai kasih Tuhan dengan lebih dalam. Sudah tentu, menjalankan kerja penginjilan dalam persekitaran yang baik adalah baik. Namun, apabila kita melakukannya dalam keadaan yang lebih mencabar, kita dapat belajar dan menghargai sepenuhnya pengorbanan bapa dan kesukaran ibu pada masa awal. Jadi, tajuk khutbah hari ini ialah kasih Tuhan. Orang kudus gereja awal sangat menyedari kasih Tuhan. Jadi walaupun mereka banyak kali menderita dan dianiaya, apabila orang Rom yang zalim biar orang Kristian dimakan oleh singa di amfiteater Rom dan mereka mati martir, mereka menganggap ini sebagai penghormatan besar. Mari kita buka buku Kisah Para Rasul bab 20. Kisah Para Rasul bab 20 ayat 22. Tetapi sekarang sebagai tawanan roh, aku pergi ke Yerusalem dan aku tidak tahu apa yang akan terjadi atas diriku di situ, selain daripada yang dinyatakan Roh Kudus, bahawa penjara dan sengsara menunggu aku. Tetapi aku tidak menghiraukan nyawaku sedikit pun, asal saja aku dapat mencapai garis akhir dan menyelesaikan pelayanan yang ditugaskan oleh Tuhan Yesus kepadaku untuk memberi kesaksian tentang Injil kasih karunia Tuhan. Rasul Paulus dapat mempunyai iman seperti ini apabila dia memahami kasih Tuhan dalam Kristus sepenuhnya. Setelah dia memahami kasih Tuhan, dia berkata bahawa dia akan meletakkan nyawanya demi Injil seolah-olah itu bukan apa-apa. Teruskan dengan bab 21. Mari kita lihat bab 21 ayat 10. Setelah beberapa hari, datanglah dari Yudea seorang nabi bernama Agabus. Dia berkata, demikianlah kata Roh Kudus. Beginilah orang yang mempunyai ikat pinggang ini akan diikat oleh orang-orang Yahudi di Yerusalem dan diserahkan ke dalam tangan bangsa-bangsa lain. Mendengar itu, kami bersama-sama dengan murid-murid di tempat itu meminta supaya Paulus jangan pergi ke Yerusalem. Tetapi Paulus menjawab, mengapa kamu menangis? Dan dengan jalan demikian mau menghancurkan hatiku. Sebab aku ini rela bukan sahaja untuk diikat, tetapi juga untuk mati di Yerusalem oleh karena nama Tuhan Yesus. Minda Rasul Paulus dan iman orang kudus gereja awal menunjukkan kasih mereka yang besar kepada Tuhan secara tetap. Hanya kerana mereka mempercayai Yesus, mereka dikenakan pelbagai jenis hukuman skala kebangsaan, termaksud dijadikan lilin manusia. Namun, mereka tidak pernah cuba mengelakkan diri daripada hukuman seperti itu. Sebaliknya, mereka berkata betapa besarnya kasih yang diberikan Tuhan. Mereka mengingini Kristus dan ada harapan kerajaan Tuhan yang dijanjikannya. Iman mereka sentiasa berpusat pada ajaran seperti syurga yang kekal pasti akan menjadi milikmu. Jadi, kamu tidak boleh kehilangan iman, meskipun seseorang cuba merampas daripada kamu. Mereka diolok-olokkan, disebat, dirantai, dipenjarakan, dilempari batu, digergaji, dibunuh oleh pedang, hidup dalam kemiskinan, penderitaan, dan penganiayaan. 1/10 atau 1/100 situasi kita sekarang pun tidak ada yang seperti situasi mereka. Pada zaman ini, Tuhan telah mengurangkan tahap penganiayaan yang dulu dialami oleh gereja awal. Walaupun dalam keadaan seperti itu, iman mereka tetap tidak terputus. Ini kerana mereka mengingati dan merasai kasih Tuhan setiap hari.
Jadi, tidak kira berapa banyak mereka mengalami penganiayaan dan kesukaran, mereka tidak sekali-kali meninggalkan jalan iman terhadap Tuhan. Mari kita lebih melihat keadaan dan situasi gereja awal. Mari kita lihat dalam buku Roma bab 8 ayat 35. Buku Roma bab 8 ayat 35. Siapakah yang akan memisahkan kita dari kasih Kristus, penindasan atau kesesakan, atau penganiayaan, atau kelaparan, atau ketelanjangan, atau bahaya, atau pedang? Seperti ada tertulis, oleh karena engkau, kami ada dalam bahaya maut sepanjang hari. Kami telah dianggap sebagai domba-domba sembelihan. Tetapi dalam semuanya itu, kita lebih daripada orang-orang yang menang, oleh Dia yang telah mengasihi kita. Sebab aku yakin bahwa baik maut maupun hidup, baik malaikat-malaikat, maupun pemerintah-pemerintah, atau kuasa-kuasa, ataupun sesuatu makhluk lain, tidak akan dapat bagaimana memisahkan kita dari kasih Tuhan yang ada dalam Kristus Yesus, Tuhan kita. Tiada apa-apa pun di dunia dapat memutuskan ikatan kasih yang menghubungkan kita dengan Tuhan. Kerana ahli-ahli gereja awal memahami ini, mereka sanggup menempuh jalan iman walaupun jalan itu tidak memberikan keselesaan dan kesenangan dalam kehidupan. Ada berapa bintang di alam semesta? Bahkan dalam beratus-ratus bilion buah galaksi pun sudah ada jumlah besar bintang yang seperti bumi dan matahari. Ada sebanyak 200 bilion buah bintang dan kewujudan bumi kelihatan tidak penting. Namun, Bapa dan Ibu Syurgawi datang ke bumi ini untuk kita. Dengan ini sahaja pun, saya menundukkan kepala dan bersyukur. Orang kudus gereja awal menyadari bahawa tiada apapun di dunia ini dapat memisahkan mereka daripada kasih Kristus. Tidak kira betapa berharganya benda itu. Kerana mereka memahami semangat kasih Tuhan dengan betul dan mengasihinya, apakah yang mereka dapat? Mereka mendapat iman. Apalagi, harapan untuk kerajaan syurga. Kita harus mengasihi Tuhan. Tanpa kasih kepada Tuhan, iman kita tidak dapat bertumbuh dan harapan tidak dapat timbul. Jadi, mengasihi Tuhan kita dengan sepenuh hati, jiwa, akal budi, dan kekuatan kita dikatakan ialah apa? Yesus berkata, inilah hukum yang terutama dan pertama. Jika kasih yang Tuhan kurniakan kepada kita tidak wujud dalam kita dan tidak difahami, kita tidak akan dapat menempuh jalan iman ini. Seperti Yudas Iskariot, kita akan mengkhianati di tengah-tengah jalan atau gagal menempuh jalan Injil sampai akhir. Melarikan diri ke dunia, kita akan menjadi orang yang beriman bodoh. Walaupun Tuhan boleh menikmati kehidupan yang sangat aman di syurga, Dia datang ke bumi ini dan memakai kemah badan. Ini menandakan keazamannya untuk menderita bagi kita. Walaupun terdapat ejekan, cemohan, dan fitnah daripada manusia di dunia, Bapa dan Ibu berazam untuk melindungi kita sampai akhir. Orang kudus gereja awal memahami bahawa mereka dapat wujud disebabkan pengorbanan serta kasih kudus Bapa dan Ibu. Jadi mereka dapat mempunyai iman yang tidak layak ditampung dunia. Pada zaman ini juga, kita telah menerima misi hebat daripada Tuhan untuk menginjil di Samaria dan sampai ke hujung bumi. Seperti yang kita lihat tadi, dalam buku Kisah Para Rasul, Rasul Paulus menganggap nyawanya tidak penting agar dia dapat memenuhi misi Tuhan. Siapakah yang akan memisahkan kita daripada kasih Kristus? Rasul Paulus menegaskan bahawa
Tiada apapun di dunia ini dapat memisahkan kita daripada kasih Kristus. Dia berkata bahawa itu adalah mustahil untuk meninggalkan kasih Tuhan yang besar kepada kita, atau menganggap itu bukan apa-apa. Atas sebab itu, para rasul dan para nabi bersama dengan semua orang kudus gereja awal tidak takut terhadap sebarang kerugian atau risiko daripada masyarakat. Jika kita tidak memahami kasih Tuhan, kita mudah berputus asa. Tanpa mengetahui apa yang dilakukan oleh bapa dan ibu untuk kita, kita akan berfikir, hari ini ialah hari Sabtu, jadi aku pergi ke gereja. Dan hanya pergi bukan untuk keselamatan dan pengampunan dosa, tetapi hanya untuk melihat muka ketua kita. Saya rasa ini ialah arah yang agak salah. Yakinlah akan kasih Tuhan dan tanyalah diri sendiri, bagaimanakah Tuhan membimbing kita? Apakah jenis kemuliaan yang Dia tinggalkan di syurga untuk datang ke bumi ini? Apakah jalan pengorbanan yang ditempuhnya untuk menebus dosa kita? Kita harus mempertimbangkan hal-hal ini satu persatu, seperti yang tertulis dalam buku Roma bab 8. Kuasa-kuasa, baik yang di atas maupun yang di bawah, ataupun sesuatu makhluk lain, tidak akan dapat memisahkan kita dari kasih Tuhan yang ada dalam Kristus Yesus, Tuhan kita. Tidak kira apa jenis cubaan, kesukaran, atau penganiayaan yang datang kepada kita, jika kita selalu mengingati kasih Tuhan, Dia berjanji akan membimbing kita kembali ke tanah air syurgawi kita yang kekal. Perjanjian baru mengandungi semua ajaran ini, bukan? Dalam kebenaran perjanjian baru, ada daging dan darah pengorbanan Kristus yang menunjukkan kasih Tuhan. Memandangkan kasih yang menyelamatkan anak-anaknya melalui daging dan darahnya wujud dalam perjanjian baru, kita harus sentiasa berpegang pada peraturan, ketetapan, dan hukum perjanjian baru dengan setia sampai akhir. Marilah kita sentiasa bersyukur atas kasih Tuhan yang besar dalam perjanjian baru dan mencapai kesedaran ini, seperti yang direkodkan dalam buku Roma bab 8. Tidak ada apa-apa pun di dunia ini yang dapat memisahkan kita daripada kasih Kristus. Betapa Tuhan mengasihi kita sehinggakan Dia datang ke bumi ini. Mengapakah Tuhan menjadi korban untuk kita berkali-kali sepanjang 1,500 tahun sejarah perjanjian lama? Disebabkan banyak korban itu, perjanjian baru ditubuhkan. Perjanjian baru tidak dicipta sebegitu sahaja. Ia tidak tiba-tiba dibentuk pada suatu hari di ruangan atas bilik Markus dengan kata-kata, roti ini ialah tubuhku dan cawan ini adalah perjanjian baru oleh darahku. Dari sudut pandangan fizikal, mungkin ia kelihatan begitu. Namun, di dunia rohani, syarat untuk menubuhkan perjanjian baru akhirnya dipenuhi melalui kesakitan, pengorbanan, dan penumpahan darah Tuhan yang tidak terkira banyak. Apabila kita mempertimbangkan peraturan korban dalam perjanjian lama dan semua perbuatan iman para rasul dalam perjanjian baru, kita melihat bahawa iman muncul daripada kasih yang sempurna terhadap Tuhan. Melalui iman ini, mereka dapat mempunyai harapan syurga. Jadi, saya berharap bahawa iman kita akan bertambah kuat setiap hari melalui kasih kita kepada Tuhan daripada menjadi sejuk disebabkan fitnah atau halangan di sekeliling kita. Tidak kira betapa besarnya kasih kita kepada Tuhan, kasih itu hanyalah seluas bayi arnab yang membentangkan lengannya. Tidak kira setinggi mana kasih kita kepada Tuhan, kasih itu tidak dapat melebihi ketinggian lompatan anak-anak. Namun, walaupun Tuhan memberi kita kasih-Nya yang besar,
Dia tidak menunjuk-nunjukkannya. Jika dia berkata setiap hari, "Aku mengasihi kamu sebanyak ini," kita mungkin akan berasa terharu betapa besarnya dan banyaknya kasihnya. Tuhan telah menghargai dan mengasihi kita secara senyap tanpa mengatakan satu perkataan pun. Kita harus terus mencari dan bertanya kepada diri sendiri, apakah yang dapat kita buat untuk bapa dan ibu? Bagaimanakah mengembirakan mereka dan bagaimanakah memuliakan mereka? Kita harus sentiasa ingat soalan-soalan ini dan berusaha untuk diubah semula kepada keadaan mulia yang pernah kita nikmati. Antaranya, aspek yang paling penting ialah kasih bapa dan kasih ibu. Pada saat kita menyedari kasih bapa dan kasih ibu, kita dapat diubah menjadi keadaan asal yang indah, yaitu malaikat abadi. Berharap agar kita akan memimpin dalam menyelamatkan dunia dengan iman, kasih dan harapan yang 7 kali lebih kuat daripada orang kudus gereja awal. Saya ingin tamatkan khutbah hari ini. Sekian, terima kasih.